So kita ready for Thailand. Oh, dah buka dah. So kita set masa pukul berapa akan sampai? Tunggu. Hi guys, kita dah sampai Thailand. Dah cap. Come to Thailand. Banyak pok 2, pok 3, pok lagi. Why I tak bawa? Dia sampai Thailand guys. Sawadika. Sawadika. Bye to Malaysia. Ha. Makan dululah. Hi guys, welcome back to my vlog. So sekarang kita dah masuk Thailand. Kat Golok. Guys, kat Golok. I'm so excited. Barang. Oh my god, I'm so excited guys. So Tadi scan dah. Ayah cuma pergi so, atas boleh? Oh, boleh atas, pergi atas. Kamu orang bawah suruh pergi atas 2023 and 2020 first and end. Kau dah yang atas tu, kamu masa pergi atas tak? Super happy. Bawa kereta eh, dia putih. Bagi yang putih tu. Ayah putih. Kita lagi breakfast tu sekarang pukul 9. Dia ambil satu je lah. So, kita lagi makan dulu lagi simpan balik nanti. Terus ke perjalanan. Kita main sini. Mana dia buat atas tu lah. Settek. First breakfast di Kuala. Ni dia wajib makan nasi lagi. Tolong dia. Daripada Kuantan sampai sini berapa? 30 km je guys. Dan dalam masa 5 jam 51 minit. Dekat 6 jam lah. Dekat 6 jam je. Ni driver power ni non stop ni. Non stop ni. First 7E. Okay, kita melepasi Sungai Golok. Tak baik. Dan sekarang welcome kita on the way ke Hanyai dan seterusnya ke atas melalui Naratima. Agak gila plot tu je. Welcome to Patani. Yeay. Jalan. Bila dah corner pak kan sebab dia corner dah tadi. Depan ni ada satu lagi ni. Oh, ya tu. Time.
Kaya. Kita dah sampai dekat tadi. Tadah. Kita beli ayam dulu. Sejuk gila. Sejuk. Temperature dia tadi aku tengok loss 22. So sekarang rasanya lebih kurang loss. Siap baiklah datang tembus sejuk. Kalau datang tembus yang panas macam songkran hari tu, ya Allah. So kita belilah ayam sekejap makanan kita dekat Mancot. So stay tuned. Kita beli makanan dulu. Padang benda ni kecil besar je.